Okey, idhafah ni mudah je, senang kita nak faham. Bahasa Melayu kita panggil kata majmu'. Dan kalau bahasa Inggeris, genitive construction. Idhafah ni adalah bila dua perkataan yang berbeza, yang mempunyai maksud yang berbeza, bila digabungkan menjadi perkataan yang baru. Contoh, padang satu perkataan, bola satu perkataan. Bila digabungkan, padang bola jadi satu perkataan yang baru. Jadi itulah maksud dia, idhafah. Dan contoh bahasa Arab, mal'ab, padang, al-madrasah, sekolah. Bila digabungkan, mal'abul madrasah, padang sekolah. Dan mal'ab tu kita panggil mudhaf, al-madrasah kita panggil mudhafun ilaih. Dan mudhaf kita wajib tak ada alif lam, maksudnya tidak boleh letak alif lam. Dan mudhafun ilaih boleh pilih sama ada nak letak alif lam atau tidak. Tetapi mudhafun ilaih wajib kasrah. Itu saja.